Anda pun sudah saksikan video untuk lakonan Farid Kamil, Maya Karim, Bro Palari dan Lagenda Budak Sentadu. Memang menaik hati, memang menyentuh hati, sedih ceritanya. Dan sekarang ini saya ingin menjemput orang kuat ataupun barisan-barisan pelakon untuk Lagenda Budak Sentadu. Kita mulakan dengan penulis novelnya, dijemput Encik Ahadiyah Akasha. Tampil ke hadapan kita pentas. Kemudian penerbit eksekutif Miss Renu Sharon. Seterusnya Abang Bron Palare. Dia jemput juga Cik Maya Karin. Dan heronya Abang Farid Kamil. Dan semestinya Tuan Direktor Mr. Sharon. Tepukkan untuk Mr. Parisan Pelakon kita dan Tuan Pengarah untuk filem Lagenda Budak Setan 2. Baiklah, sebelum kita nak mulakan upacara Q&A daripada pihak media, saya ingin bertanyakan beberapa soalan kepada saya mulakan dengan Encik Ahadiyah Akasha. Jadi komen Abang Ahadiyah tentang adaptasi filem Lagenda Budak Setan 2 daripada novelnya sendiri. Dengan air mata saya saja yang mungkin boleh menguraikan seluruh haji kena alhamdulillah. Ini pun buat tisu kan? Saya rasa macam saya rasa bukan saya yang buat cerita ni. Saya tak tahu saya terbawa dalam cerita ni sebenarnya. Terima kasih kepada barisan pelakon Hari Maya, Ron, Syarat, of course. You guys did a very good job. Congrats. Baiklah, kepada Tuan Direktor Pengarah ya, Mr. Sharad, macam mana ataupun pandangan ataupun komen Abang Sharad sendiri tentang pemilihan pelakon dalam filem Lagenda Budak Setan yang kedua ni? Kita ada Maya Karin, kita ada Cila Mambo, Brong Palari. Janji-janji syurga tuh saling setia. Halo, okay. Good morning, everyone. This is a sequel dari film Lagenda Budak Setan, and most of the actors were the same. The new addition is Ron and Maya Karim changing for Zira and coming in as Katrina for this movie. And untuk film ini, I think this film we have kept exactly seperti novel. So all the fans of novel will be really happy that, you know, like there were complaints in LBS Satu that I had changed some cerita. At least I think I'm right. 10%, 100% is very good. And you saw Lagenda 3 also in the trailer. I think Lagenda 3 also is exactly like that. He said he's awesome. Sangat besar sama sebenarnya. Macam mana Brown bawa karakter, saya rasa macam dulu kita selalu cakap pasal Q. I think Brown, you did well in this sequel. Saya buat and I want to thank Farid, and Farid has done a wonderful job. Maya Karim juga, you know, both of them are delights. Untuk director, that whatever I wanted as a director, all three of my main staff, Farid, Maya and Bront, has given me. Thank you. So, sudah tentu saya rasa berbangga dapat digandingkan dengan pelakon terbaik dan pelakon paling popular. Dan Katrina untuk Lagenda Budak Setan 2 ni is a combination of satu watak ikonik itu Kasha dan juga satu lagi watak Katrina.
jadi saya rasa bertuah dengan dia dalam filem. Boleh tak Maya kongsikan pengalaman untuk berlakon dalam filem Agenda Budak Syaitan 2, kemudian yang ketiga ni dengan Farid Kamil, Mr. Syarat sendiri, boleh tak kongsikan dengan pihak media? Pengalaman yang sangat seronok. Macam Farid cakap, saya pun dah lama tunggu peluang untuk berlakon balik dengan Farid. Akhirnya dapat chance tu setelah 4 ke 5 tahun kita tunggu. Berlakon di bawah arahan Syarat Syaran pun seronok, and very, dia seorang pengarah yang sebenarnya sangat kelakar dan sangat fun dan sangat relax on set. Jadi suasana sentiasa seronok. Dan saya sangat happy dapat tarik bronze dalam LBS 2, dan macam tu hari-harilah saya dikelilingi kawan. So that's really the best way to work. Saya rasa amat bertuah dan sebenarnya risau waktu first kan, and the role was a bit crazy. Tapi dah pun agresif macam tu kan. So saya macam risau tak boleh deliver, tak boleh tunaikan tuntutan Abang Adiat, tuntutan Syarat. Tapi oleh kerana ada kawan-kawan yang power, jadi kita rasa agak okey lah. And then by the time I success, dapat kerja director yang sangat fun, relax. Apa lagi Syarat? You can bribe me now, man. So semuanya kadang terkawal lah. It was fun. We had great fun kat set. So hopefully audience pun terhibur dengan apa yang kita buat kat set lah. Okay, terima kasih Abang Farid. Bang, kopi tu tak ada atas meja ni bang. Kopi. Mana ada kopi? Yalah, tak ada kopi. Kan tadi kan minta mana kopi dalam movie tadi. It's a joke bang. Okay, filem ni.